Tiba -tiba. Anda nak tahu nak beza antara nada suara itu supaya boleh tahu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر, الله أكبر. لا إله إلا الله. Kata macam mana? Okey. Sudah semayang tu. Sudah azan tu. Lebih kurang baca. Dan sekarang ini awak kata apa tadi? Beri salam. Macam saya suruh tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada jemaah. Tak ada jemaah lah. Saudara-saudara jemaah ni saya nak mari ke main jemaah. Saudara-saudara sekalian, diminta untuk macam mana dia? Saudara-saudaraku ataupun saudara-saudara muslimin, sembahyanglah di tempat kamu atau di rumah kamu. Oh, begitu je. Gitu je. Tak payahlah nak ceramah pula. Saya bahasa Arab ni sallu ala rihalikum. Sallu fi buyutikum. Sembahyanglah di rumah kamu ataupun di tempat kamu. Itu je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada saudara-saudara, solatlah di rumah kamu atau tempat kamu.